Ini ada bom lah, ada 3 biji bom. Oke. Okay? So, 3 biji bom nih kamu kena kasih keluar di kedara ini kawasan bahaya nih. Oke. Okay? Oke, okay? Kasih keluar dia and then cepat balik dalam tuna tuh, dalam tuh kapal nih lah. Oke. Okay? So, yang bom nih bila kamu kasih keluar dia tidak boleh terjatuh sini. Oke. Okay? Tidak boleh jatuh. Kalau dia terjatuh kena mula balik. Tidak boleh jatuh itu orang kah itu bola? Ah, ini bola. Sama tidak boleh ada apa-apa di sini. Orang-orang sini tidak boleh masuk dalam ini kawasan. Tidak boleh ada apa-apa yang mengganggu lah. Ah, tidak boleh mengganggu. Tidak boleh pegang pun. Tidak boleh disentuh. Ah, itu boleh. Ini untuk. Oh, okay. Ah, itu yang bahan-bahan khas untuk kasih keluar bom. Oke. Okay? So. Dia kena angkat satu kali ataupun one by one tuh. One by one. Tuh, mana sih? Pingpong tuh. Satu lah. You understand Kajita? No. Oh. Okay. Okay. I will probably. Okay. This is bombs. Yeah. Okay. Oh, okay. Okay. And then yang equipment yang ada itu saja, tali itu. Yeah. Untuk kamu carilah, kamu lantiklah siapa satu orang yang kamu kena untuk buat itu semua. Nah, yang lain itu support lah. Okay. Tahu sudah kami siapa? Yang biasa chopstick. Tahu sudah. Okay. Yang international itu. Yang champion chopstick ada orang. Yang sushi itu. Oh, maksudnya kena naik di atas tali itu. Untuk try ya. Itu apa? Tali oh, tidak yeah. Itu di luar. So we have to susun that. Oh. But kita pakai ikat. Memang kita ikat badan kita. Kita ikat badan orang, tarik dia kena kasih begitu. Ya, yang ringan lah. Ya. Masih sula yang ringan. Tapi dia panjang tangan. Tapi dia panjang tangan, dokter. Tali boleh guna? Ya, bukan itu. Ikat sini dia. Kau tarik di Simon. Tapi dia jangan jatuh. Ya. Kajita begini. Dia boleh jatuh? Tidak boleh kan? Kena ulang. Dia tidak boleh pijak, kan? Tidak boleh sentuh pun. Saya mau kembali di perut si Kajita. Kita pegang si Kajita. Jadi dia buat begitu. Aduh. Belum lagi jatuh. Tapi, dokter, saya ada idea.